Man, I have Visual Studio 2000 that is open on my beautiful. What does it mean? Project called Creating OOBI app. Wow. When I run this application by pressing Look F5, this. It will launch Amigo the Mario. Browser window and load my Silverlight application. Hello, baru balik dari OFII. Hari ni 20 hari bulan 11 2010. Tak smart. Nombor tak smart. Yelah kot. So jalan surah balik. Nak balik ke pergi lah bitch. Boleh. Mesti boleh. Saya nyok cool. Nampak tak? Tak ada orang nampak ke tak? Ada uap. Wasap. Lepas ke lapan. Kita nak pergi mana malam ni? Cuba teka. Dekat apa? Dekat on the way pergi rumah kat daerah ada wit awit tak? Wit awit ke kat peti kazino lah. Ingat nak beli air lah. Tak tahu. Untuk makan-makan nanti. Macam kosong dua tangan. Kau nak keluar duit. Tak payah. Aku bermisai. Salah eh. Nampak tu. Misalnya cool kot. Macam nampak kau tu. Saj. Kau nampak saj. Kau nampak mengetahui. Ha? Pokok sini pun padunya makin sejuk ni. Pokok makin banyak ni kan. Makin banyak daun. Cover dia punya badan. Ini semester 3 kan. Ini makin kurus. Oh, bye. Cincin. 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 Yes. Biasanya kalau ada cipta untuk orang buta. Buta pula. Orang bisu. Esok insyaAllah dia makan. Ayah, ayah, ayah. Ambil. Aku nak dua. Ada ni. Cipta masa. Cipta. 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 Cipta.